Warga Kolej Vokasional di Lahadatu Sabah gempar apabila seorang pelajar lelaki ditemukan mati berlumuran darah, dipercayai dibunuh di asrama kolej tersebut pada Jumaat. Mesyuarat Jemaah Menteri pada Jumaat memutuskan menolak tawaran untuk Malaysia menjadi tuan rumah Sukan Commonwealth 2026. Bantuan subsidi musim perayaan bagi penerbangan sehala antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak serta Labuan dilanjutkan kepada 4 hari iaitu dari 6 hingga 9 April. Menteri Pengangkutan Anthony Look dijangka bertemu syarikat Ocean Infinity pada awal Mei ini bagi membincangkan pencarian pesawat Malaysia Airlines penerbangan MH370. Chiok Wai Lung, juruteknik aplikasi sosial yang dijatuhi hukuman penjara 6 bulan dan denda, mendakwa hanya menjadi keyboard warrior dan tidak mengetahui kalimah Allah yang ditulis menghina agama Islam. Malaysia Airlines memeterai perkongsian strategik dengan kelab bola sepak Manchester United sebagai syarikat penerbangan komersial rasmi. Daftar pemilih tambahan Februari tahun 2024 yang diperaku dan diwartakan pada Jumaat dibuka untuk semakan selama 30 hari sehingga 20 April ini. Sebuah belon udara panas terhempas berhampiran sebuah lebuh raya di Minnesota. Seorang lelaki berusia 29 tahun ditahan selepas bertindak menikam 3 wanita dengan pisau di sebuah bandar Kumamoto di Jepun. Ketua Menteri Delhi ditahan agensi jenayah kewangan India pada Khamis berhubung dakwaan rasuah berkaitan dasar minuman keras di bandar itu.